Assalamualaikum. Hari ini kita bersiaran di PD Kurnia bersama dengan Pak Tam. Mantap. Ini hari harap ada rezeki lebih, betul tak? Amin. Mantap. Ini pejabat kita, Apit. Siapa biasa? Kanisa. Jan. Raya baru. Apa? Mamat. Alright. Iba. Thank you.
Bro, dah rakam. Oh, ya Allah.
Sayang. Abang tu boleh tidur dah. Bapak, apa kata tadi, Pak? Pak kata patam je kau, nanti dia hitam. Sabar rezeki tu ada. Mantap. Jan, hitam pada hati. Jan tak hitam yang bonek KFC lah. Alah. Ya, kena ambil gambar. Baik, Abik. Mamat, Baba. Baba. Baba, kena dahi. Weh, suka cikgu. Dia jumpa ni. Oh. Ya. Tanda merah. Jenak. Bukan jenak. Tanda. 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 Tanda merah. Thank you.
panjang juga. Hah? Barang panjang juga. Ya. 7 kilo juga. Dan kalau gua ikan nak apa weh besar bagus tu bos. Macam tadi pun jen. Ya, apaan? Kau bantu lah warna kau tu. Salam ni. Mana dia lain? Lain ni.
Guys, berenang guys. Okay, turun. Berenang bang. Weh, gila awak berenang bang. Berenang. Okay, kita dah settle. Kita kau mat.